diintai oleh SPRM. Itu antara maklumat yang saya perolehi. Manakala pasukan Reality My Team Seri 0-0 di Kelana Jaya. Tahniah buat PDRM kerana berjaya mengutip mata untuk perlawanan yang kedua berturut-turut. Mata yang ketiga walaupun belum lagi mencapai kemenangan. Dan seterusnya, pertemuan di antara pasukan Negeri Sembilan yang kenduri pada malam ini bertemu dengan pasukan Pulau Pinang di Stadium Paroi. Walaupun ketinggalan, mereka bangkit nampaknya untuk meledakkan 5 jaringan, menyaksikan Negeri Sembilan naik ke tangga yang ketiga dengan mengumpul 33 mata. Syukur Adan antara senarai penjaring selain daripada S. Kunalan dan juga bakal bapa iaitu saudara Aidil turut menjaringkan gol. Dua gol dari bakal bapa menyaksikan Negeri Sembilan cemerlang di laman sendiri dengan jaringan 5-1 di Paroi. Dan kemenangan itu